Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Nur Liana Termizi dalam 15 Minit MMTV edisi 31 Oktober 2022. Arena politik negara semakin panas dengan kewujudan desas-desus yang mengatakan tiga otai UMNO digugurkan dan tidak disenaraikan bertanding pada pilihan raya umum 15 nanti. Nama Datuk Seri Syahidan Kasim dikatakan gugur sebagai calon Parlimen Arau Seorang lagi pemimpin OTAI, Datuk Zahidi Zainul Abidin juga dikatakan tidak terpilih mempertahan kerusi Parlimen Padang Besar. Sementara itu, penyandang kerusi Parlimen Ketereh, Tan Sri Anwar Musa yang berjaya meraih majoriti 4,626 undi menewaskan calon PAS dan PKR pada PRU14 lalu juga didakwa tidak tersenarai sebagai calon barisan nasional desas-desus tersebut bertambah hangat apabila Anwar bakal digantikan oleh Ketua Puteri UMNO Negeri yang juga Ketua Puteri UMNO bahagian ketereh Marzuani Ardila Arifin. Nama Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin turut terpalit dengan dakwaan bahawa dirinya tiada dalam senarai bakal calon barisan nasional yang akan bertanding di kawasan parlimen di Negeri Sembilan. Ketika ditanya berkaitan kabar angin itu yang mengatakan beliau akan beralih ke kerusi Parlimen Sungai Buloh, Khairi memberitahu biarlah perkara tersebut diumumkan oleh pucuk pimpinan parti dan beliau menerima mana-mana kawasan yang diputuskan untuk dirinya. Sebelum ini media melaporkan Khairi hampir pasti disahkan sebagai calon untuk bertanding di kerusi Parlimen Sungai Buloh pada PRU15 selepas memberi laluan kepada Timbalan Pengerusi Barisan Nasional Datuk Seri Muhammad Hasan untuk bertanding di Parlimen Rembau. Dalam perkembangan berbeza, Kementerian Kesihatan KKM memberi peringatan kepada orang ramai untuk terus berwaspada susulan negara sedang berdepan gelombang kecil COVID-19 membabitkan subvarian Omicron XBB. Bagaimanapun penularannya di negara ini masih terkawal dan tidak membimbangkan. Tak tahulah ini saya rasa semua keputusan berkenaan dengan uh calon pilihan raya ini akan diumumkan tidak lama lagi nanti biarlah diumumkan oleh pucuk pimpinan parti ya saya terima mana-mana kawasan yang diberikan kepada saya pakatan harapan ph yakin mampu memperoleh majoriti mudah 112 kerusi parlimen pada pilihan raya umum ke-15 PRU15 untuk membentuk kerajaan. Pengerusinya, Datuk Sri Anwar Ibrahim berkata, sasaran tersebut boleh dicapai berdasarkan keyakinan gabungan itu menang di 100 kerusi parlimen seluruh negara. Malah katanya, kajian terkini Pusat Inisiatif Dasar Invoke juga mendapati PH mampu menawan 100 kerusi parlimen berkenaan Menurut presiden PKR itu, walaupun mengumumkan bertanding di Parlimen Tambun, beliau mengakui tidak dapat meluangkan lebih masa bersama pengundi di kawasan itu. Selain tanggungjawabnya untuk membantu kempen PH di seluruh negara, PH pernah membentuk kerajaan di Perak selepas PRU14, namun hanya bertahan 22 bulan ekoran langkah Sheraton yang turut menyaksikan kerajaan PH di pusat tumbang. Deretan 13 buah kedai papan di Jalan Pasar Pekan Baru Serdang hangus terbakar awal pagi tadi. Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Nur Azam Kamis berkata, pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian berkenaan pada pukul 4.15 pagi tadi. Hasil siasatan mendapati kebakaran berlaku di sebuah kedai emas sebelum merebak ke-12 premis lain yang berada di deretan rumah kedai berkenaan. Tiada mangsa dilaporkan cedera dan punca kejadian masih dalam siasatan. Apa yang ada dengan media mulia sedang berhad? Di media mulia kami memaparkan berita-berita terkini tepat dan sensasi menerusi Malaysia dan juga Kosmo Berita-berita berkenaan isu semasa politik, hiburan, sukan, laporan khat. Berbagai segmen seperti program diskusi dan bual bicara Korang yang dipaparkan berkonsepkan hmm. pemikiran baharu hmm. dan suara kontemporari Berdapatkan perkembangan berita semasa melalui laman web dan juga platform media sosial kami Kutusan Online dan Kosmo Online Pihak polis sedang menyiasat sebuah video tular memaparkan seorang wanita ditampar oleh seorang lelaki berulang kali yang didakwa berlaku di Kota Kinabalu, Sabah. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Muhammad Zaidi Abdullah berkata, pihaknya bagaimanapun belum menerima sebarang laporan berhubung kejadian berkenaan. Ujarnya, pihak polis meminta kerjasama dari semua pihak untuk tampil memberikan maklumat tentang kejadian terbabit bagi membolehkan pihak polis menjalankan siasatan dan menangkap suspek. Terdahulu tular rakaman video seorang perempuan ditendang dan ditampar beberapa kali termasuk menggunakan selipar oleh seorang remaja lelaki sehingga mencetuskan kemarahan netizen. Video berdurasi 18 saat itu menunjukkan remaja lelaki itu menampar beberapa kali ke arah muka perempuan terbabit hingga tertolak ke dinding. Lelaki itu kemudiannya menyerang dengan menendang semula mangsa sebelum bertindak menampar muka perempuan itu dengan selipar berulang kali dua kaki tangan hospital direman selama tiga hari bagi membantu siasatan berhubung perbuatan merosakkan hiasan lantai tradisional sempena di Pavali di perkarangan sebuah hospital swasta baru-baru ini. Ketua Polis Daerah Kelang Utara, Assistant Commissioner at S. Vijaya Rao berkata, Kedua-dua suspek berusia 20 dan 30-an itu terdahulu ditangkap kira-kira pada pukul 11 malam tadi selepas hadir memberikan keterangan di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD ini. Katanya kedua-dua suspek itu melibatkan individu yang berjalan dengan kasut atas kolam di Pabali dan yang menjadi perakam. Ujarnya, mereka kini direman tiga hari bermula hari ini dan kes disiasat mengikut Seksyen 298A Kanun Keseksaan. Siasatan lanjut masih dijalankan bagi mengenal pasti motif kejadian. Kira-kira 120 penduduk di barat India maut selepas jambatan gantung yang berusia hampir 150 tahun di Gujarat runtuh semalam. Nahas berkenaan mengakibatkan ratusan pengunjung yang berada di atas jambatan berkenaan terjun ke Sungai Machu selain ada yang sempat bergantung pada jambatan untuk menyelamatkan diri. Pihak berkuasa India melancarkan operasi menyelamat dengan bot dan penyelam dikerah mencari mangsa sehingga lewat malam. Operasi berkenaan turut menghentikan aliran air dari empangan berdekatan memasuki sungai dengan membina empangan sekaligus membantu melancarkan operasi mencari dan menyelamat. Polis Jakarta Pusat membatalkan permit festival berdendang bergoyang yang berlangsung di Stadium Istora Senayan selepas dibanjiri kira-kira 21000 penonton. Festival Muzik selama tiga hari yang bermula Jumaat lalu dan sepatutnya tamat semalam dipendekkan kepada hanya dua hari sahaja bagi mengelakkan tragedi tidak diingini berlaku. Ketua Polis Metro Jakarta Pusat, Komisioner Besar Kamarudin berkata, terdapat sekurang-kurangnya puluhan orang pengsan kerana pengunjung melebihi kapasiti stadium. Ujarnya, polis menerima laporan daripada Terdapat berpuluh-puluh mangsa pengsan kerana sesak nafas. Sementara itu, penganjur festival tersebut membuat permohonan maaf kepada pengunjung atas insiden yang berlaku dan berjanji akan meningkatkan kualiti serta tahap keselamatan acara di masa akan datang. Kos bahan binaan dan perniagaan melibatkan sektor hartanah meningkat sebanyak 20%. Presiden Persatuan Pemaju Hartanah dan Perumahan Malaysia, Rehda, Datuk NK Tong berkata, kenaikan itu dikenal pasti melalui hasil kaji selidik industri hartanah separuh pertama 2022 dan tinjauan pasaran bagi separuh kedua 2022 serta separuh pertama 2023. Kaji selidik dan tinjauan berkenaan juga mendapati majoriti responden di Semenanjung Malaysia berpandangan neutral terhadap industri hartanah bagi tempoh 6 bulan terakhir 2022 dan 6 bulan pertama 2023. Beliau berpendapat situasi berkenaan didorong isu kenaikan bahan binaan yang belum ada tanda-tanda penyelesaian serta kenaikan kos menjalankan perniagaan. Peningkatan gaji minimum kepada RM1,500 bakal menarik lebih ramai pekerja tempatan menyertai sektor perladangan. Ketua Pengarah Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, Datuk Dr. Ahmad Parviz Gulam Kadir berkata, jumlah pekerja tempatan dalam sektor berkenaan telah meningkat pada Jun lalu sebanyak 0.6% berbanding bulan sebelumnya. Jumlah tersebut terus meningkat kepada hampir 105,000 orang pada Ogos lalu iaitu peningkatan sebanyak 2.9% daripada Mei berjumlah hampir 102,000 orang. Tambahnya, masalah kekurangan tenaga kerja asing dalam sektor perladangan terutama penuaian dan pungutan buah tandan segar dijangka menurun berikutan kemasukan lebih ramai pekerja Indonesia. Jumlah pekerja bagi kategori penuai dan pengemungut buah tandan segar meningkat sebanyak 3% sejak pembukaan sempadan kepada pekerja asing pada 1 Ogos lalu berbanding bulan sebelumnya. Skuad Harimau Malaya akan berdepan perlawanan persahabatan dengan Kemboja dan Maldives sebagai aksi pemanas badan menjelang Piala AFF 2022. Menurut Ketua Jurulatih, Kim Pan Gon, skuad negara akan bertemu Kemboja di Stadium Nasional Bukit Jalil pada 9 Disember, manakala Maldives pada 14 Disember di Stadium Bola Sepak Kuala Lumpur Ceras. Katanya perkara itu diputuskan selepas berbincang dengan beberapa pasukan lain serta setelah melakukan penilaian secara dalaman daripada pelbagai aspek. Mengulas lanjut, Pangon berkata, Kemboja merupakan salah satu pasukan dari kumpulan A yang dilihat bersesuaian dalam usaha untuk mengenal pasti perkara yang perlu diperbaiki selepas pasukan kembali berkumpul untuk kem latihan pusat. Jelasnya, skuad Harimau Malaya telah bermain perlawanan menentang Thailand dan Filipina tahun ini dan beliau percaya Kemboja akan menjadi pilihan lawan yang baik untuk persiapan. Tuah bagaikan terus memihak kepada Newcastle United apabila mereka meneruskan aksi tanpa kalah dalam lapan perlawanan termasuk meraih lima kemenangan ketika menewaskan Aston Villa 4-0 di Sam James Park kemarin. Tiga gol dalam tempoh 12 minit pada babak kedua selepas mendahului menerusi sepakan penalti Callum Wilson, penghujung separuh masa pertama membuktikan skuad kendalian Eddie Howe itu benar-benar mahu mencipta kejutan Liga Perdana Inggeris EPL musim ini. Kesungguhan berterusan ke babak Kedua menyaksikan Newcastle mula menguasai sebahagian besar permainan dan menambah gol menerusi Wilson pada minit ke-56 sebelum Joel Linton meledak gol ketika kira-kira 3 minit kemudian. St. James Park terus berpesta apabila Miguel Amiron melengkapkan malam cemerlang Newcastle menerusi gol keempat pada minit ke-67. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Selasa 1 November 2022. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian sahaja daripada saya, Nur Liana Termizi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.